ketumbak. Daging, bawang Holland, ketumbak, tokyu, gula garam dan apa nama ni? Cukup rasa dah. Yang cara kita nak buat ialah kita masukkan ketumbak. Okey, tak payah sangatlah ketumbak tu. Apa masukkan gula. Gula ni macam nak bagi daging tu nampak hitam dengan caramelize sikit. Bagaimana sikit pun tak apa, jangan takut. Okey. Lepas tu garam. Macam kita duk buat garam kunyit tu lah, garam dan sedikit serbuk perisa. Okey. Dan lepas tu tokyu. Okey, lepas tu hampa goi-goi-goi boleh goreng. Nak perap sikit pun tak apa.